Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Baiklah, pada hari ini kita akan membuat soalan pada muka surat 30 menggunakan buku aktiviti Bahasa Melayu tahun 3 jilid 2. Kita akan tunaikan permintaan daripada Das Chandra. Jadi, jom kita lakukan sekarang. Baiklah. Pada muka surat 30 ini, kita diminta untuk melengkapkan dialog dan simulasikan. Baiklah, tajuknya adalah Kejiranan Hijau. Jadi, sebelum kita melengkapkan dialog ini, kita perlu baca terlebih dahulu maklumat yang terdapat di sini. Kejiranan Hijau. Kejiranan hijau ialah kawasan kejiranan yang dibangunkan dengan mengutamakan kelestarian alam. Pembangunan di Putrajaya menonjolkan konsep bandar dalam taman. Banyak pokok ditanam di kawasan tersebut. Banyak keistimewaan konsep kejiranan hijau. Antaranya termasuklah landscape yang menarik, banyak laluan basikal, terdapat 12 taman awam menjadi tarikan pelancong. Kunjungi bilik pameran kami. Marilah bersama-sama menyumbang ke arah melestarikan alam. Setelah kita membaca maklumat di sini, kita terus baca dialog yang tidak lengkap ini. Baiklah, yang pertama. Ibu, lihat brosur ini. Indahnya pemandangan di kawasan perumahan ini. Benar, Alia. Kawasan perumahan di sini menggunakan konsep. Apakah yang dimaksudkan dengan kejiranan hijau, Ibu? Kejiranan hijau ialah kawasan ini juga banyak keistimewaannya, Ibu. Apakah keistimewaannya, Alia? Keistimewaannya ialah, bagus, Alia. Mari kita ke bilik pameran. Baiklah, sekarang kita akan cuba untuk lengkapkan dialog ini. Namun, ingin saya ingatkan sekali lagi, apabila kita ingin melengkapkan dialog di sini, jawapan kita mestilah berdasarkan kepada maklumat yang terdapat di bahagian atas ini. Jom kita buat. Ibu, lihat brosur ini. Indahnya pemandangan di kawasan perumahan ini. Benar, Alia. Kawasan perumahan di sini menggunakan konsep. Baiklah, konsep apa? Okey. Kawasan perumahan di sini menggunakan konsep kejiranan hijau. Jadi, kita tulis di sini konsep kejiranan hijau. Titik. Benar, Alia. Kawasan perumahan di sini menggunakan konsep kejiranan hijau. Tengok di sini. Apakah yang dimaksudkan dengan kejiranan hijau, Ibu? Kejiranan hijau ialah, jadi kita cari di sini jawapan dia. Apa maksud kejiranan hijau? Kejiranan hijau ialah kawasan kejiranan yang dibangunkan dengan mengutamakan kelestarian alam. Itu adalah jawapannya. Jadi kita tulis di sini. Kejiranan hijau ialah kawasan kejiranan yang dibangunkan dengan mengutamakan kelestarian alam. Titik. Seterusnya, kita baca lagi. Kawasan ini juga banyak keistimewaannya, Ibu. Apakah keistimewaannya, Alia? Keistimewaannya ialah, baik. Kalau kita perhatikan pada maklumat ini, di sini dinyatakan keistimewaan konsep kejiranan hijau ini. Okey, tengok sini. Keistimewaan konsep kejiranan hijau antaranya termasuklah ada 1, 2, 3, 4. Ada 4 keistimewaan konsep kejiranan hijau ini. Jadi,
Jawapan kita di sini ialah kita letakkan keistimewaan ini, kita tulis sahaja. Okey, kita tulis landscape yang menarik, banyak laluan basikal, terdapat 12 taman awam dan menjadi tarikan pelancong. Kita pindahkan maklumat di sini dan kita bawa ke sini. Baiklah, saya harapkan penerangan yang telah saya nyatakan tadi dapat membantu anda untuk menjawab, melengkapkan dialog pada muka surat 30 sebentar tadi. Jika anda rasakan terdapat beberapa kesalahan, anda boleh nyatakan di ruang komen. Dan jika anda rasakan video yang saya lakukan ini membantu anda, anda boleh kongsikan pada media sosial dan juga kepada rakan-rakan kita yang lain. Jadi saya ucapkan terima kasih kerana menonton dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.